أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita dapat meneruskan lagi pembacaan kitab suci Al-Quranul Karim, di mana kita sudah pun masih berada di surah Yunus, yaitu ayat yang ke 54. Ayat ke-54. Walau anna likulli nafsin Jadi kita berada di surah Yunus, juz yang ke-11, ayat yang ke-54. Okay. Ayat yang ke-54. Dah jumpa semua? Baik, kita mula bacanya insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Belum jumpa kah? Belum jumpa. Ayat ke-54 surah Yunus. Okay, ayat ke-54 surah Yunus. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih wa asarrun nadamah lamma ra'awul azab wa qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun. Baik, walau ya adalah madlin. Walau ya madlin. Anna ada sabdu rahnunya idgham bi gunnah musyaddad namanya. Disebabkan ada sabdu makanya wajib didengung sekadar 2 harakah. Anna likulli nafsin zalamat. Naf apa hukum? Naf. Hamas. Zalamat. Ya, Hamas juga. Hamas namanya. Bukan Hamas yang perang di Palestin, bukan. Ya, Hamas. Pakai ha. Hamas. Pakai ha bulat. Hamas. Bunyi desiran. Hamas bahasa Arab. Desiran bunyi. Naf. Nah, ada bunyi nak? Desiran. Ya, zalamat. Kan ada bunyi.
Likulli nafsin zalamat ma fil ardi laf. Sama juga laf ya, sama dengan nafte. Laftadat sama juga dat sama. Bihi ya, sebenarnya bihi. Oleh karena kita berhenti jadi bih. Kalau sambung bihi hanya matsilah namanya. Matsilah qasirah. Panjangnya 2 harakat. Laftadat bihi wa asarrun nadamah. Asarrun nadamah. Okey. Sama idgham bi gunnah musyaddad. Lamma sama juga mim yang bersabdu atau nun yang bersabdu hukumnya wajib didengung sekadar 2 harakah. Lamma, jangan lamma. Okay. Lamma, okay. Dengung sikitnya. Ra'awul azab, ya qalqalah kalau berhenti. Ra'awul azab, okay. Ba ya bunyinya qalqalah. Wa qudiya bainahum bil qist. Qalqalah juga. Bil qist. Ada tok ujung. Kalau kita berhenti, mesti berhenti siklah. Mesti berhenti. Bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Saya dah bunyi tok itu. Bunyi berhentinya jadi qalqala. Okay. Cuba kita ulang lagi balik bacanya. Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardh. Good. ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. Baik, di sudut makna kita nangga masih lagi Allah Subhanahu Wa Taala menyelar orang-orang yang sombong, orang-orang yang tidak mau berfikir, beriman kepada kebenaran. Walau anna, kata Allah, likulli nafsin zalamat, dan sekiranya setiap orang yang berbuat zalim mempunyai apa-apa yang di bumi, laftadat bih, nescaya ia menebus dengannya. Ya suasana di akhirat kelak. Macam di dunia tu, kita ada problem, didenda, ditebus dengan duit. Nah, tebus dengan duit, mun JPJ kita salah. Kena itu mencermin hitam yang sampai 2,000, kali kedua 4,000. Okay. Jadi laftadat bih, nya akan guna wangnya untuk nebus. Tapi di akhirat, dapatkah tebusnya dengan duit? Di akhirat si dapat ditebus dengan duit. Mun di dunia dapatlah ditebus dengan duit. Di akhirat supaya si masuk neraka tebus dengan duit boleh. Dan kita mati, buset dah nampak duit. Nampak duit ke? Tak nampak duit. Wa asarrun nadamah lamma ra'aul azab. Ayat 45, 54.
Dan mereka menyembunyikan penyesalan. Tapuknya. Nyesalnya sebenarnya. Lamma ra'awul azab, tatkala mereka melihat seksa di akhirat kelak. Menangga seksa berdomba-domba depan gigi matanya. Makanya nyesal. Tapi nyesal nak nyalah apa? Salah diimpun lah. Nah, salah diimpun. Bayarnya disembunyinya. Wa qudiya bainahum bil qist, dan diputuskan di antara mereka dengan adil. Wahum la yuzlamun, dan mereka tidak dizalimi. Di akhiratnya sih ada kezaliman. Yang kan salah kita, yang kan kita dihukum. Yang kan pahala kita ada, yalah. Kita bakal duit nikmat berdasarkan berapa gig pahala di bak kita. Kita la yuzlamun, tidak akan dizalimi. Karena Allah yang akan menzalimi manusia. Seperti mana dalam surah lain ya nak, wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang melakukan kebaikan walaupun seberat sayap nyamuk, nescaya akan dibalas. Nah, kita kata no enggak seberat sayap nyamuk, kenapa lah juga tangkirangus ya sia. Fisik Islam di akhirat sih. Wa ya'mal miskala zarratin syarran yarah. Siapa melakukan keburukan walaupun seberatnya sayap nyamuk, nescaya akan dibalas. Kita curi duit orang 5 sen. Apalah juga 5 sen nak. Saya dah kena tu 5 sen, saya dah dapatkan beli apa? Dapatkah? Saya ni. Saya dapat. Maka saya lagi kecil dulu. Dapat. 20 sen ni. Dapat minum di kedai. 20 sen. Minum, dapat kuih sikit. Kena tu 5 sen. Selaku lagi. Tapi walaupun jangan 5 sen kita ambil, kita akan dibalas. Okay? Dibalas. Sekadarnya. Baik. Kita teruskan pembacaan. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ardh. Ala inna wa'dallahi haqq. ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. Baik. Alah, ya, apa hukum? Siapa tahu? Mau tahu hukum ya nang pandai benar. Apa hukumnya? Mat Jaiz apa? Jaiz saja, punya nama penyanyi Mat Jaiz. Mat Jaiz muttasil. Muttasil. Okay? Mun wajib munfasil. Okay? Kemudian panjangnya berapa? Boleh sih pendek, 2 boleh. Boleh 2. Misal saya baca ala inna lillah. Pendek kan? Ala inna lillah. Tapi kalau 4 boleh juga. Ala inna lillah. Boleh lagi 1, 5. Banyak lagi. Ala inna lillah. Okay.
Inna ya sama hukum tadi. Nun ada bersabdu, hukumnya idgham bi gunnah musyaddad. Lillah. Apa hukum Allah saya? Nama Allah. Dia apa? Dinipis. Apa yang disebut dalam bahasa tajwid? Tarqiq. Ditarqiqkan nama Allah disebabkan sebelum nama Allah ya lafzul jalalah. Nama Allah ya disebut lafzul jalalah. Sebelum lafzul jalalah ya nama Allah ya ada huruf berbaris di bawah. Maka innalillah. Okey. Ma fis samawati wal ard. Hanya mati dengan dot. Matikan dot oleh karena kita wakaf. Maka matinya dengan tebal. Wal ard. Lidah kita ya ke atas semia apa nak ya tepi-tepi tu lepas semia. Wal ard. Okey. Jangan wal ard. Jadi dal. Nya tebal, bot tebal. Bot. Wal ard. Okey. Ala inna wa'dallahi haqq. Wa'dallah. Allah sia tebalkan nipis. Tebal. Apa disebut dalam ilmu tajwid? Tafkhim. Tadi tarqiq. Tu tafkhim. Okey. Haqq. Apa hukum? Qalqalah apa? Kubra. Mungkin tak berhentinya jadi qalqalah kubra. Karena ada sabdu dan kita berhenti. Ada sabdu atas qaf ya. Haqqu apa hukum? Tanwin temu ngawaw. Idgham bi gunnah. Idgham yang wajib didengung. Kadar dengungnya berapa panjang? 2 harakah. Walakinna nun bersabdu sama macam hukum tadi. Aktsarahum la ya'lamun. Kemudian huwa yuhyi wa yumitu wa ilaihi turja'un. Okey, di sini ada hukum baik. Kita ulang. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Good. Inna lillahi ma fis samawati wal ala inna wa'dallahi haqq. ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. Allah madah dirinya. Allah kata Allah. Ketahuilah. Allah ya, ketahuilah. Apa? Allahnya kita tahu apa? Inna lillah. Sesungguhnya milik Allah lah. Apa semua yang ada di 7 petala langit. Wal ard dan 7 petala bumi. Semua milik Allah. Ada milik kita. Ada milik kita kan? Tanah milik kita bukan. Yang nama di jabatan tanah ya milik kita. Yang asal mempunyai siapa? Allah Subhanahu wa taala. Rumah tu kita bina milik kita di dunia tu. Okey. Tapi yang memberi rezeki kita dapat kita malah rumah. Nah, memberi kekuatan kepada kita kerja dapat menghasilkan duit.
semuanya Allah. Jadi Allah kata, Inna lillahi ma fis samawati wal ard. Sesungguhnya, ketahuilah, sungguhnya milik Allah lah apa yang ada di langit dan di bumi. Tiada milik kita. Okay? Tiada. Aku umpunnya. Tiada. Tiada kau umpun. Tangan kita umpun kah? Hakikat kita langgar macam tu. Tangan kita kenanya bersambung dengan tubuh kita. Munya kita ngampun, tentu Allah sih ngambil dosa. Kita maulah apa pun sih dosa. Karena tangan kau pun maulah. Tapi oleh karena tangan tu pinjam. Mulut pinjam. Mata pinjam. Kaki pinjam. Sebab ya semua nak dilaku kita oleh anggota kita ya. Dibalas. Karenanya pinjam. Bukan milik. Bukan milik kita. Pinjam sekejap. Berapa tahun umur sebini kelak meninggal? Berapa tahun? Potong Allah dah ambil. Ambil nikmat tangan. Cing manis potong. Dulu bagus ada tangan. Tiba-tiba saya ada bisik tangan. Tiba-tiba buta. Allah ambil nikmat mata. Allah kadang-kadang ambil sikit sekali. Rambut kita dulu hitam, dah jadi putih. Dia ambil. Telinga dulu terang, dengar. Dah. Kelakar. Kena. Receivernya dan isi nak tu ambil. Yang pun pernah mati. Frekuensinya dah terganggu. Siapa ngambil ya? Allah ambil sikit. Dia ambil. Ala inna wa'dallahi haqq. Ketahuilah. Tadi ketahui juga. Untuk ketahuilah. Sesungguhnya janji Allah adalah benar. Apa janji Allah? Banyak. Kita dalam kubur akan disoal. Ya janji Allah. Kita akan dikeluarkan dari kubur, diburu ke padang mahsyar. Ya janji Allah. Kita berbuat baik akan dibalas syurga. Ya janji Allah. Kita berbuat jahat akan dibalas dengan seksa neraka. Ya janji Allah. Allah mesti tepati janjinya. Okey, saya ada kirangus ya Tuhan? Saya ada. Saya ada main kirangus. Di dunia tu adalah kirangus. Beri rasuah kirangus. Di akhirat saya ada. Nak beri rasuah siapa? Malaikat si makan. Kepa gunanya duit. Sebab ya Allah melantik makhluk nak tukang jaga kita. Makhluk yang si makan, si tidur, si ada berbini, beranak. Si pandai marah, si pandai segala macam. Dia kerja aja. Coba mu manusia suruh kerjaan catit amal kita. Mestinya malah ditogok. Nah. Kau ibu catit kelak kumbik kau 10 ringgit. Kalau aku beri kau apa nama tu? Mikolo. Tapi di akhirat sidak malaikat dia si makan, si tidur, si dia lelah, si apa? Dia kerja dengan adil dan setia kerja. Mengikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dari video kedaian Ustaz. Yang sudah di set kedai. Yang dah di set, kenanya diberi akal aja. Yang si diberi nafsu. Yang di build in akal aja. Nafsu si ada. Cak kita tu dua. Akal ada, nafsu ada. Baik kita tak loba. Tamak dan sebagainya. Nak. Kerana kita ada nafsu. Si pandai cukup. Jadi Allah mada inna wa'dallahi haq. Sesungguhnya janji Allah itu benar. Tapi sayang kata Allah. Walakinna aksarahum la ya'lamun. Kebanyakan manusia si tahu dengan janji-janji Allah ya. Si belajar, si pernah belajar Quran. Si pernah belajar agama, si tahu nak apa janji Allah.
Mana nak sembahyang je sia. Penting sembahyang, napa si hal. Janji-janji Allah si penting. Ni anda si penting. Janji Allah kita perlu tahu, memberi kita semangat untuk terus beribadat. Kan? Yang macam motivasi, bang. Sebab ya Allah sebut nak, setiap kerjaan kita ada upahnya. Upah kita ialah pahala ialah. Walaupun si nampak masa tu, di akhirat kelaknya nampak. Dibungkau semua pahala-pahala kita. Baik, kemudian huwa yuhyi. Dia Allah yang maha hidup. Yuhyi yang maha hidup. Yang menghidupkan, bukan maha hidup. Dia Tuhan yang menghidupkan. Wa yumit, dan mematikan. Yang menghidupkan kita siapa? Allah. Yang mematikan kita kelak? Allah juga. Jadi Allah ya yuhyi wa yumit. Sama macam dalam ayat kursi nak. La ilaha illallah. Ya. Huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa yuhyi wa yumit. Jadi yuhyi wa yumit wa ilaihi turja'un, dan kepadanya lah kamu kembali. Sama macam innalillah tu ayat tu. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kami milik Allah dan kepadanya lah kami kembali. Itu sama juga. Dia yang menghidup dan mematikan kita, dan kepadanya lah kita kembali. Orang mati pergi sini. Kembali kepada Allah lah. Ini adanya pergi ke lain. Sama adanya telan le boyak, telan le ulas hawa, ditunuk, dibunuh, dipancung, mati. Pergi sini rohnya. Badannya mungkin luka, hancur, apa semua. Tapi rohnya kan si hancur. Rohnya kembali kepada Allah. Yang hidup semula sini pakai badan baru. Ini tak dapat lari. Okay, pakai badan baru. Badan nun dah habis dimakan oleh boyak. Tapi rohnya dapat boyak makan. Nyawa kita terus terbang lagi. Bila badan kita kena bencana. Kan roh kita terus keluar daripada badan kita. Sini tujuannya pergi. Yang pergi menghadap Allah. Dingkah di satu tempat. Punya orang baik, rohnya akan dingkah di satu tempat nama Illiyin. Nah, kalau orang jahil, maka rohnya akan disimpan sementara menunggu kiamat. Tempat nama Sijjin. Siap. Sijjin. Baik. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'idhah. Good. Qad ja'atkum maw'idhatum min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Baik, ya ayyuha, apa hukum? Majaiz kan mat wajib. Okey. Nas ya hukumnya. Alif lam rah nas, alif lam apa ya namanya? Alif lam syamsiyah. Alif lam ada berapa? Syamsiyah dan qamari. Apa bezanya? Kita nangka bezanya. Nya mun syamsiyah tu alif lam yang sebut. Tulisan aja dia. Kita teruskan nun bah. Ya ayyuhan. Nah kan, an terus masuk nun. Alif lam yang sebut. Okey. Amun alif lam qamariyah, alif lamnya disebut. Okey. Jadi kita azan. Hayya 'alal falah. Alal ya. Ada alif lam, maka ya qamariyah. Kalau hayya 'alas shalah. Ya alif lam syamsiyah. Tapi ada orang bang yang disebutnya alif lam salah. Hayya 'alal salah. Betul bang ini. Salah. Yang tadi salah, hayya 'alal salah. Ndang kau salah. Kau nak salah. Okey. Ada. Ya, sejoli. Ya, suruh mek situ. Pakali tegur nak. Hayya 'alal salah. Kan? Ya, hayya 'alal. Terus masuk sad dah. Kenanya syamsiyah. Hayya 'alal salah. Mun falah tak barulah sebut lam alifnya. Hayya 'alal falah. Lal. Baik. Jadi alif lamnya alif lam syamsiyah. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum qad qalqala. Apa hukum? Mat wajib. Wajib aja. Ajid mumpasil. Ajid muttasil. Maukum mau'izah. Mim mati temu ngemim. Apa namanya? Idgham mislain. Bigunna. Idgham mislain. Mau'izatum tum. Tanwin temu ngemim. Idgham bigunna. Mir. Nun mati temu ngarra. Idgham bila gunnah. Wa shifaa'un. Mat wajib. Tasik. Lima fis sudur. Okay. Wa hudaw. Idgham bi gunnah. Wa rahmatul. Idgham bila gunnah. Lil mu'minin. Mat arid disukun. Panjang. Qul fi fad. Dhatnya tebal. Bi fad. Jangan bunyi. Dhat nanti si boleh bunyi. Yang si-nya bukan kalkalah. Bi fad. Saya dah bunyi dah. Cuma dia tebal. Jangan bi fad. Salah. Karena dhat bukan huruf qalqalah. Bi fadlillah. Okay. Bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Hi apa hukum? Mat silah qasirah. Fa bidzalika falyafrahu. Ha. Falyafrahu. Hu. Hu. Okay. Huwa kha. Tu kha. Huwa khairun mimma apa hukum qalqalah. Ma'un. Baik. Kemudian kita baca balik. Ya ayyuhan nas.
قد جاءتكم موعظة. Ikut. موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Wahai manusia, kata Allah. Bukan untuk orang Islam aja. Dalam Quran tu menyebut wahai manusianya untuk umum. Orang kafir, orang Islam. Okey, nyebut ya ayuhan nas, wahai manusia. Okey. Kerana Islam tu bukan untuk orang Islam aja. Islam tu untuk semua manusia. Ada yang mau ikut, ada yang si mau. Tapi sebenarnya Islam tu untuk semua. Disuruh semua masuk Islam. Sebab ya Allah nunggah. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Qad ja'akum maw'idhah min rabbikum. Telah datang kepada kamu. Apa? Nasihat, yakni Al-Quran. Daripada Tuhan kamu. Orang kafir baca Qurannya. Selidik kali kebenarannya. Kan banyak orang baca kafir baca Quran masuk Islam. Nah. Dia cuma baca Qul huwallahu ahad. Dia tak salah buka. Dia fikir Quran tu dari belah kiri. Quran kan dari belah kanan. Apabila dia buka belah kiri, dia bertemu dengan surah Al-Ikhlas. Huwallahu ahad. Allah. Apabila dia baca maknanya terkejut. Dia kan Kristian. Kalau dia madah, lam yalid walam yulad. Tuhan tidak beranak, tidak diperanakkan. Orang Kristian kan madah Tuhan untuk beranak. Tuhan ada anak. Jadinya terkejut. Pada Tuhan si beranak mengikut Islam. Kaji punya kajinya lagi. Makan masa beberapa bulan. Terusnya convert Islam. Sebab ya Allah nyuruh, wahai manusia, telah datang kepada kamu Al-Quran min Rabbikum, daripada Tuhan kamu. Mau'izah tu nasihat. Nasihat dia dari Quran lah. Wa syifa'nya bukan aja nasihat Qurannya. Qurannya juga syifa, ubat. Tu Allah mana. Syifa tu kan ubat nak. Wa syifa'un lima fis sudur. Ubat untuk hati-hati kamu yang sakit. Hati yang kecewa, hati sakit, nak marah, ya kerja lain. Tamak, haloba, okay. Lokek, kedekut, bakhil. Suka sakit hati dengan orang dan segala macam. Maka penyakit-penyakit macam ya dapat diubat oleh Quran. Okey, ni tu nyebut ruqyah nak. Ruqyah. Penyakit-penyakit yang berbentuk makhluk-makhluk halus. Penyakit yang berbentuk sakit jiwa kita. Kecewa dan sebagainya. Sebab ia disebut ya syifa'un lima fis sudur. Kita ada mengalami apa-apa kekecewaan.
Fras tertungging. Apa patut kita pola? Baca Quran. Kena Tuhan nama ada. Quran ya penyembuh penyakit yang ada dalam dada kamu. Dada rasa sempit disebabkan kecewa. Fras nak bunuh diri indah. Nak makan racun dan macam-macam. Nah, pas sebelum makan racun dia baca Quran lo. Si adik orang makan racun. Okay. Karena Qurannya syifa'un lima fis sudur. Sebagai obat penyembuh bagi apa yang ada di dalam dada, yaitu hati. Dada maksudnya hati. Bukannya aja. Wahudau. Qurannya juga memberi hidayah, memberi petunjuk. Bukannya aja. Warahmatun. Dan menurunkan rahmat dari Allah. Allah memberi rahmat kita melalui pembacaan Quran. Apa lagi fungsinya? Pertama, Quran sebagai nasihat. Motivasi untuk kita. Kedua, Quran sebagai penyembuh penyakit yang berbentuk hati dalam dada kita. Ketiganya, hudan. Hudan itu ialah kita rajin baca Quran. Kita macam tu, nafsir dan sebagainya. Iman kita makin kuat. Hudan. Hidayah. Hudan itu daripada perkataan hidayah. Warahmah. Dan kita mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa guna rahmat? Kita masuk surga. Kita masuk surga bukan karena amal kita semata-mata. Karena rahmat Allah. Maka kita perlu mengumpul rahmat sebanyak mungkin. Dengan rahmat itulah Allah Ta'ala akan memasukkan kita ke dalam syurga. Okay? Rahmat. Lil mu'minin. Nah, untuk orang beriman. Okay? Untuk orang beriman khususnya. Nah, kerana biasanya yang baca Quran tu orang beriman. Orang kafir pun yang baca, nyesik baca no Arab tu. Yang baca makna, makan hidayahnya datang. Kata, kalau kita orang Islam, di samping kita baca makna, kita kan baca no Arabnya. No Arabnya tu lah merupakan mengundang apa tadi? Kesembuhan, penyembuhan, hidayah, dan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Qul bi fadlillah, katakanlah ada hanya sidak Muhammad. Kita dalam Quran perkataan qul ya mesti dituju kepada Nabi Muhammad. Nyuruh Muhammad madah dengan kita. Qul, katakanlah wahai Muhammad kepada mereka bi fadlillah, dengan kurnia Allah, wa bi rahmatihi, dan rahmatnya, fabidzalika falyafrahu, maka dengan itu bergembiralah kamu. Karena kamu terpilih mendapat karunia Allah tadi, sembuh daripada sakit dalam dada, kita dapat hidayah, kita dapat motivasi daripada Quran, dapat rahmat, maka bergembiralah, kata Allah. Jangan sedih. Karena Allah dah banyak beri engkau. Gembira apa? Muka menjus saja. Tetap lagi senyum. Senyum. Islam tu suka kita gembira. Gembira yang melampaui batas. Bergembira kenapa? Karena rahmat, hudan, warahmah, ya, wasyifa yang Allah beri kepada kita. Huwa khairum mimma yajma'un, itu adalah lebih baik dari apa yang mereka kumpulkan di dunia tu. Seluruh dunia tu duit dikumpul tak dunia. Berbanding dengan akhirat, jauh lebih bagus akhirat. Karena duit dikumpul tak di dunia tu si laku di akhirat. Currency akhirat si make dunia tu, si make duit dunia tu. Karena kita berbelanja di akhirat. Semua ya free.
Kita nak makan, kita nak pakai baju, kita nak pakai kenderaan. Ada satu kenderaan namanya Raf-Raf. Nama kenderaan. Kenderaan yang nama Raf-Raf. Ingat sih, malam tadi nak, malam ini dulu. Malam minggu ya. Raf-Raf ya. Nya datang, tak masuk lah ya. Mbak yang terbang. Raf-Raf orang yang pertama pakai kenderaan syurga ya, Nabi Muhammad. Masanya Mi'raj ke langit. Setelahnya naik burak, sampai Sidratul Muntaha, burak siapa naik ke atas lagi. Jibril pun siapa naik ke atas, lebih daripada Sidratul Muntaha. Muhammad pergi seorang ke diri. Tiba-tiba datang kenderaannya, Raf-Raf. Nya macam awan kira. Ada awan. Terus dengan Nabi Muhammad masuk dalamnya, terus baik terbang. Baik Nabi si tahu yang nyadin le Raf-Raf pergi sini. Tiba-tiba nyadingkah berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk menerima kefarduan salat sembahyang 5 waktu. Nabi pun terus sujud. Habis Nabi bertemu dengan Allah menerima kefarduan salat, Raf-Raf datang lagi. Nabi masuk dalamnya, mau pergi ke Sidratul Muntaha, baru bertemu dengan Jibril yang nunggunya bersama burak. Terus naik burak, kembali turun ke bumi. Hah? Siapa di tangga Tuhan? Tuhan belum dapat di tangga. Okay? Yang melalui perantara ini kita si tahu. Nabi pun si dapat cerita secara detail. Jemninya dari mak kefarduan salat. Apakahnya berkomunikasi dengan Allah pun seperti mana Nabi Musa komunikasikan dengan Tuhan. Masanya di Bukit Tursina. Atau jemni si tahu. Si berani kita nak lebih-lebih nak. Kalau lebih-lebih yang jadi kufur kita pandai-pandai. Serah dia benda ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ya teh. Nah. Kemudian kita baca lagi ayat berapa teh? 59 noh. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله يفترون على الله الكذب يوم القيامة
Inna Allah ladhu fadlin 'alan nas. Inna Allah ladhu fadlin 'alan nas. ولكن أكثرهم لا يشكرون. ولكن أكثرهم لا يشكرون. Baik. Qul ara'aytum ma anzala. Ara'aytum ma. Kita dah tahu hukumnya min 2 sama huruf idgham mislain bi gunnah. Baik. Anzal ikhfa. Anzalallah. Allah ya ditafkhimkan. Lakum sama hukum tum sama dengan kum ya. Mim mati temu dengan mim. Mir rizq. Nun mati temu dengan ra. Idgham bila gunnah. Faja'altum min. Sama juga hukum mim mati temu dengan mim ya. Minhu haraman wa halala. Haraman ya idgham bi gunnah. Wa halala mat iwad. Qul Allah. Tu baru temu. Apa hukum Allah ya? Mat bukan mat lazim. Mat apa? Mat faraq. Mad faraq. Nya 6 harakah. Okey. Mad faraq. Mad faraq. Macam nama orang. Mad faraq. Nya panjangnya 6 harakah. Mad faraq ya. Qul Allahu adhina lakum am 'ala Allah taftarun. Baik. وَمَا ظَنُّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Hukum berulang-ulang lah. Inna Allah ladhu fadl. Tebal ladhu fadlin ala apa hukum? Izhar. على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. Baik, kita baca semula untuk memantapkan lagi bacaan. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum. من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب على الله الكذب يوم القيامة. إن الله لذو فضل على الناس
إن الله على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. ولكن أكثرهم لا يشكرون. Baik, kemudian kita lihat di segi maknanya. Qul, kata Allah. Katakanlah pada sidak Muhammad. Ara'aitum ma anzalallahu lakum min rizq. Apakah pendapat kamu? Ara'aitum. Apa pendapat kamu, wahai manusia? Ma anzalallahu lakum. Apa yang telah Allah turunkan kepada kamu? Min rizq. Daripada rezeki. Macam-macam rezeki turun Allah. Sebenarnya pendapat kau. Pendapat kita orang, wahai manusia. Rezeki ya. Dia tak ampun kah? Kita ampun maulah hujan kah? Sampai numbuh dak tanaman-tanamannya? Nah, okay. Kita engkah baja tek konoknya. Si semua nak dingkah baja tumbuh. Kadang-kadang baja yang makan tanamannya mati. Yang nurun hujan pakai ngair tanamannya. Sampainya segar buka siapa? Kita akan mula hujan. Tanah pakai nanam ya. Kita akan mula tanah. Dingkah biji lemnya terus pecah biji keluar daun. Apa bekerja? Mula-mula biji aja. Nah, dalam tanah cucuk. Macam padi. Padi aja cucuk. Kak, dalam beberapa minggu keluar daun. Siapa numpuk? Kita. Bukan. Mau kita tu suruh tertumbuh semua. Tapi ada nak tumbuh, ada nak si tumbuh. Allah beri sekadar rezeki yang kita dapat. Kau tanaman kau sawah kau tak 1 ekar, kau hanya dapat sekian guni. Lebih pada siapa? Habis dimakan oleh tikus ke segala macam. Tanaman kau dimakan ulat dan sebagainya. Gani aja rezeki Allah beri. Ada orang diberi Allah rezeki penuh. Seka ditanamnya, seka dapat hasil. Ya ada kadar rezekinya sudah ditentu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kadar. Tapi kena kita manusia jadi loba gila nak. Kita tahu benda yang sudah ditentukan semua apa. Tapi kita kemain lagi. Tungkus lumus, palak kebah, kaki ke atas, teletang, tungkup. Nah. Apa? Tamak. Okey, tamak. Baik. Tapi sih juga salah. Kita cari rezeki asalkannya halal. Baik sebut situ. Apa tadi disebut? Faja'altum minhu haraman wa halala. Rezeki yang aku beri, kata Allah, ada 2 jenis. Ada rezeki yang halal, haram dulu sebutnya nak. Ada rezeki yang haraman wa halala, dan ada rezeki yang halal. Pilihlah. Jangan ambil nak haram, ambil nak halal. Bukan ambil nak haram. Bolehlah kau guna di dunia sementara. Tapi kau mati kelak habis cerita kau. Okay. Kau akan dihukum. Jadi halalan wa haram. Harama wa halala. Okay. Qul Allah. Kena ayat dipanjang. Bahasa Arab, mun alifnya dipanjang. Sama ada panjang 2 harakah atau panjang 6 kira tu. Nya adalah question. Tanda tanya. Qul Allah. Katakanlah Muhammad. Adakah, apakah Allah? Yang pakai apakah? Allah. Apakah Allah? Azina lakum. Apakah Allah? Dia telah mengizinkan bagi kamu? Ataukah Allah terhadap Allah kamu mengada-ngadakan? Allah dah ngizin kau kah makan nak haram Allah sih ngizin. Allah ngizin kau makan nak halal aja. Kena Allah mula.
Benda haram, babi dipolai. Apa molah babi? Kena molah tahu haram. Dia nak muji kita. Kau ngikut si perintah aku. Babi pola, sapi pola, kebo pola, manok pola. Kau ambil sikut ni. Nak halal kan banyak. Sapi, kebo, renap, ayam, itit, semua halal. Enggak sikut ya, enggak haram. Apa? Encik babi. Enggak haram. Habis kena ambil babi juga. Oh nyaman. Pemandah. Kena sapi si nyaman. Demi kerana nak ngikut perintah Allah. Biarlah kurang nyaman sikit sapi. Ya, tak konoknya babi nyaman. Allahualam kita pun pernah coba. Benar ke sih? Siapa pernah coba angkat tangan? Ha, nyaman ke babi? Ha? Oh, Hamzah mu'alaf lah. Mu'alaf tahulah. Pernah. Kadang tengah saya, Hidayah. Oh, nyaman Ustaz. Nyaman lidahnya. Nyaman lidah. Kita nangga pun geli. Ini gaya tak nyaman. Nak muntah nangga. Allah. Ini gaya nyaman. Wa ma dhannul ladzina yaftarun. Dan saya dengan orang-orang yang mengada-ngadakan. Dan apa dengan orang-orang yang mengadakan? Allah atas Allah al-kaziba. Kedustaan yaumal qiyamah. Inna Allah ladhu fadlin ala nas. Sesungguhnya Allah benar-benar mempunyai karunia atas manusia. Walakinna aksarahum la yashkurun. Tetapi kebanyakan manusia tidak menyedari, tidak bersyukur. Banyak diberi Allah kita. Nak harap gak sikit. Apa nak harap? Rimau harap dimakan. Usak harap dimakan. Singa harap dimakan. Badak harap dimakan. Nak halal banyak sapi, kebo, renap, pagi, kijang, ikan, ayam, itit, burung, boyak. Semua atau boyak? Buaya nangka jenis buayanya lah. Mun fatwa Arab Saudi buaya halal. Okay, buaya halal. Siapa mau makan? Ya mesti punya halal lalu kita makan. Nah, hukumnya halal. Kita mau makan ni atau pulang pada selera kita lah. Kita renap ke. Mau saya lah renap ke. Tidak pusak tangga saya. Nah. Sian dengan kecil comel. Kenapa? Burung pipit, burung apa ya? Burung puyuh. Okay? Kita jadi rasa. Tapi ayam mesti kita rasa comel. Manok ni dah tak rasa comel. Yang manok dah nelanek liu dah kita. Geram nak manggang ni nak. Menangga manok teringat dengan KFC. InsyaAllah kelak lah. Ada? Ha? Apa? Ular. Ular siat kata orang Melano. Ular mulung. Ular mulung. Siat haram dimakan. Kelawar haram dimakan. Ya bukan dari sakunya, dari mulung, dari pokok mulung, pokok sagu. Cuma masalahnya sidaknya berselisih pendapat. Apakah ulat ya terjadi daripada pohon sagu itu dalam non, ataupun ada unsur luar yang masuk dalam ya, meram dalam ya, jadi ulat. Jadi ada setengah ulama kata mun benda ya datang daripada unsur luar yang nebuk lubang dalam pokok ya nya membentuk jadi ulat dalamnya maka haram.
Tapi kalau ulat dia tadi, siat dia tadi, terbentuk daripada pokok sagu yang pun dalamnya, maka halal. Macam kita nemu ulat dalam durian. Kita belah durian kan ada ulat, kadang-kadang tak. Ulat dia dari sini sebenarnya. Ulat dia daripada unsur luar, nebuk lubang yang masuk dalam ataupun ulat dia terbentuk daripada isi. Mungkin terbentuk daripada isi, ulama kata halal. Kalau dia terbentuk daripada benda luar, maka haram. Tapi kita asyik je mau makan. Macam ni, orang Melano tahu. Jom. Kita makan je. Ha? Pernah makan? Coba saya pernah. Ha? Ada bau kah? Nya palak ni keras nak. Dan yang dibuangnya palak. Nak. Kepompong. Punya kumbang sebenarnya. Oh, punya dah lamanya jadi hitam lah badannya jadi kumbang. Jadinya nak dimakan orang ya nak masih muda lah ya nak. Apabila kita belah mulungnya nya dalam ya lah. Oh, dibiar. Mugia haram lah. Satu sepatu haram lah. Kerana dia bekat belah, dibiar, dia jual berulat. Buruk bah. Macam badan kita tu juga, mayat sik di kubur kita. Kan berulat. Nah, apakah ulat boleh makan? Okay. Ya, wallahu a'lam. Maka setakat aja dulu, wallahu a'lam bis-shawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.